Yes, another D segment car. Yang ini adalah Honda Accord. Tapi yang ini bukanlah versi yang terkini, sebab generasi yang seterusnya, generasi ke-11 dah ada dekat luar negara. Cuma yang ini masih ada lagi dekat Malaysia, sebab generasi ke-10 ni dia masuk Malaysia lewat sikit. Sepatutnya 2017 tu dah ada, tapi dia masuk Malaysia 3 tahun selepas tu, tahun 2020. Dan actually ni bukanlah di segmen pertama yang saya buat. Saya dah buat Toyota Camry lawan dia. Link dia dekat atas ni, sila tonton. Dan saya dah buat juga satu lagi rival terdekat dia, iaitu Volkswagen Passat. Link dia dekat ruang description bawah ni guys. Tapi sebelum tu saya nak minta tolong korang sikit. Please subscribe channel ni, support guys. Thank you so much. Dan segalanya tentang Honda Accord generasi ke-10 dalam video ni guys. Let's go! Ini adalah Honda Accord generasi ke-10 yang masuk Malaysia lebih kurang pada tahun 2020. Dan ini bukanlah kali pertama sebenarnya saya review kereta ni, sebab waktu dia mula-mula launch pada tahun 2020 dulu, saya dah review kereta ni secara walk around saja. Saya tak test drive, tapi dalam video ni saya akan test drive, saya akan review secara lebih mendalam. Dan actually kereta ni waktu dia masuk ke Malaysia, dia serentak dengan Honda Civic FC versi facelift. Antara rival-rival yang popular zaman-zaman popularnya di segmen car dekat Malaysia ni adalah selain Honda Accord, Toyota Camry, Volkswagen Passat, adalah Mazda 6, Hyundai Sonata, dan dulu ada Kia Optima, ataupun paling hype dulu Proton Perdana. Proton Perdana pun terkategori dalam D segmen. Tapi bagi saya, kalau nak dikatakan antara untung ke tak untung beli D segmen car ni kan, bagi saya dia masih ada lagi value, dia masih ada lagi selling point. Yang mana sekarang D segmen untuk Japanese car ni, size dia dah jadi sangat-sangat besar tau. Even yang ini, Honda Accord ni, actually dia sama level dengan, kalau nak dibandingkan antara BMW 5 Series ataupun E-Class. Tapi yang specialnya Honda Accord ni, saiz dalam dia sebenarnya jauh lagi besar daripada E-Class maupun BMW 3 Series. Dan daripada segi dia punya rupa bahagian depan dia, kalau korang tengok dia punya design dia very simple, macam Honda City the latest generation for a bigger version. Dia punya grill lebih kurang, dia punya lampu pun lebih kurang, very simple. Dia tak ada shape yang mengada-ngada, nak muscular sana, muscular sini kan. Very simple, very relax di segmen car. Dan kalau korang tengok daripada tepi, kereta ni sangat-sangat panjang guys, sangat panjang. Dan daripada tepi kereta ni sangat clean sangat clean. Dia tak ada banyak garisan ni yang bukan-bukan. Cuma adalah beberapa chrome dekat atas dan dekat bawah. Dan sport rim dia cantik, dia nampak besar. Walaupun sport rim dia hanya menggunakan saiz 18 inci, tapi design dia, spoke dia tebal-tebal nampak sport rim dia besar. Dan actually kereta ni harga dia okey juga kalau nak dibandingkan dengan rival terdekat dia, iaitu Toyota Camry yang dah berharga 200,000 ke atas lebih. Tambah sikit je korang mungkin dah boleh dapat 3 Series entry level BMW 320i. Tapi yang ini harga dia rendah jauh juga, still remain starting daripada 187,000 hingga ke 197,000. Memang almost dah 200. Tapi kalau nak dibandingkan dengan di segmen sekarang, ini boleh dikatakan antara yang still harga dia paling rendah. Toyota Camry menggunakan enjin 2.5 liter NA, tapi yang ini hanya menggunakan enjin yang sama dengan Honda HR-V, iaitu 1.5 liter VTEC turbo. Cukup ke enjin kecil 1.5 liter nak angkat kereta besar-besar macam ni kan? Nanti kita akan ceritakan daripada segi dia punya performance. Daripada segi dia punya bahagian belakang, ini adalah bahagian yang paling kontroversial sekali untuk model Accord yang ini. Dia punya lampu ni bukan macam ketam, tapi dia macam stapler tau. Oh my god. Ketam Civic FC pun dia buat bentuk yang macam gitu kan. So mungkin dia nak buat benda yang sama. Dan dia punya boot space, kereta ni tidak didatangkan dengan power boot tak ada power boot. Tapi dia punya boot space dia, wow, besar gila guys. Way bigger daripada Toyota Camry.
tapi slightly kecil sedikit saja daripada Volkswagen Passat, yang mana Volkswagen Passat 586 liter, yang ini 570 liter, kurang 16 liter saja daripada Passat. So kita nak tengok bahagian dia punya dalaman pula. Let's go. Ini adalah bahagian paling penting untuk sesebuah uncle car, boss car di segmen car. Hari ni saya jadi boss. Dia ada boss button. Korang tengok, boleh turunkan seat, boleh kedepankan seat guys. Ni kalau contohnya bos kat bahagian belakang ni tak suka penumpang bahagian depan ni dia ke belakang sangat kan. Dia boleh kedepankan seat depan ni tanpa minta izin. Dan daripada segi dia punya legroom bahagian belakang ni sangat-sangat besar, macam naik limo pun ada. Dan kat sini cuma ada 2 aircon blower. Dia tak ada triple zone climate control so korang tak boleh adjust temperature kat belakang ni. Dan dia ada 2 USB port biasa dekat bahagian belakang ni. Ni pun antara yang penting untuk sebuah D segment car, yang mana dia just ada 2 cup holder saja dia punya armrest sini. Sebab untuk versi Toyota Camry facelift, dia dah upgrade dia punya armrest ni menjadi ada butang-butang, korang boleh adjust seat dan korang boleh adjust temperature aircon. Tapi yang ni tak ada. Mungkin sebab itulah harga Camry jauh lebih mahal daripada ni Dan kalau nak comparekan legroom tadi dengan Camry, yang ini saya boleh katakan way bigger daripada Camry spacious. Daripada segi boot belakang pun lagi besar, daripada segi dia punya seat bahagian belakang ni pun lagi besar daripada Camry. So ini mungkin adalah kelebihan Honda yang mana dia pandai manage bahagian ruangan dalaman ni jadi sangat-sangat luas, dalam masa yang sama masih lagi selesa, comfort dan nampak presentable. Dan dia punya driver side, sekarang saya jadi seorang pemandu. Okay, kita try start engine dulu. Meter cluster dia, dia ada easy access Cuma easy access dia adjust dekat seat saja. Dia tak ada auto dekat steering. Dan steering dia teleskopik tapi masih lagi secara manual. Dan cluster meter dia separuh digital, separuh lagi analog. Adalah beberapa function safety support, dan kereta ni juga didatangkan dengan Honda Sensing Tak silap saya dia ada 8 fungsi Honda Sensing, ada lane keep assist. Cuma dia tak ada blind spot monitoring system waktu kereta ni dilancarkan. Dan dia punya rupa dashboard dia very simple. Unlike macam Toyota Camry, dia ada macam triangle tu kan, lebih presentable, tapi yang ni lebih relax, yang mana diselangkan dengan wood trim panel, walaupun plastik saja, tapi korang dapat feel premium shape tu. Dan dia punya head unit dia dekat bahagian atas ni agak floating, tapi dia meninggalkan bezel yang agak besar dan ada physical button kat sini. Saya suka juga physical button ni. Kereta ni didatangkan dengan Android Auto dan Apple CarPlay dan function kat bahagian dalaman ni bagi saya dia tidaklah begitu banyak. Dan kereta ni juga didatangkan dengan 360 degrees camera. Itu yang penting. Walaupun tak berapa clear kalau korang tengok, tapi bagi saya okay, enough. At least dia boleh membantu kita waktu kita nak parking whatever kan. Dan bahagian bawah ni ada satu bahagian kompartmen bertutup. Dia ada wireless charging kat sini, dan ada satu power outlet 12 volt socket dan satu USB port. 2 cup holder, electric parking brake hole, dan driving mode dekat sini, eco dan sports mode, serta didatangkan dengan pedal shift. Pedal shift. In fact, macam boss button tadi, korang boleh adjust kat bahagian driver side ni saja. If let's say korang bawa anak korang kan, so kalau malam-malam korang tak perlu nak berhenti tepi jalan, buka pintu keluar, semata-mata nak adjust dia punya seat, nak baringkan seat. Just tengah drive pun korang boleh adjust seat ni saja, baringkan. Alright, Honda Accord generasi ke-10. Macam mana feel berada di belakang steering ni? Macam mana feel menjadi seorang pemandu sebuah uncle car? First impression saya drive kereta ni sangat-sangat comfort. Satu je dia punya istilah kalau saya boleh sebutkan adalah selesa. Dan Honda Accord generasi ke-10 ni didatangkan dengan enjin buat pertama kalinya sekecil 1.5 liter VTEC turbocharge yang mana dia boleh produce sekitar 201 PS horsepower dan 260 Newton meters of torque. Untuk perbandingan, kalau kita bandingkan side by side dengan rival terdekat dia tadi, iaitu Toyota Camry menggunakan enjin 1 liter lebih besar daripada kereta ni, iaitu 2.5 liter NA, tapi tak ada turbo, yang mana dia punya power tu lebih-lebih kurang sama saja. So Toyota Camry dia ada enjin yang lebih besar 1000cc, seolah-olah dia tambah lagi satu enjin Azia 1000cc.
Tapi Honda ni dia dah menggunakan teknologi turbo. Tak perlu enjin yang begitu besar, tapi cukup dia letakkan turbo je, game over. Yang mana dia punya Rotek 2.5 liter tu, tak silap saya dalam berapa 800, betulkan saya kalau salah. Dan 1.5 liter ni hanyalah RM90 sahaja guys. RM90 versus 800. So jimat Rotek dan jimat minyak. Sebab kereta ni satu lagi besar, tapi okey sebab dia didatangkan dengan Honda Landwatch yang mana korang boleh picit benda ni anytime, korang boleh tengok dekat sini. Korang nampak? Okey, daripada segi dia punya handling, biasa saja. Memang kereta ni bukan dicipta untuk ligat handling yang gila-gila. Sebab concern paling penting untuk sebuah segmen D ni adalah penumpang belakang. Dia tak nak bagi penumpang belakang tu feel terhuyung, terhayang kan. So dia cuba tune kereta ni supaya driver to drive menjadi secermat yang mungkin Dan daripada segi dia punya performance, saya ada rasakan sikit kereta ni agak terbolak ada rasa terbolak tu yang bagi saya agak ketara. Cuma waktu nak memotong tu bagi saya dia lambat tau. Waktu nak memotong tu korang tekan lama sikit baru dia pergi. Daripada segi dia punya fuel consumption, dikatakan minyak kereta ni lebih kurang dalam 7 liter per 100 km, lebih kurang macam tu. Lebih kurang dalam 12 km per liter. Itu adalah rated yang telah diuji. Tapi bagi saya dah drive kereta ni dalam masa 3 hari, minyak baru turun 1 bar. Agak jimat, tapi saya tak boleh nak rated terlalu jimat lah. Sebab logically kalau Honda Civic 1.5 turbo tu dia punya minyak lebih kurang dalam 13 km per liter. Mungkin ni kalau dapat 12 km per liter pun, kereta yang lebih besar, lebih berat pun dah okey dah. So actually ada kelebihan yang ada pada segmen D ni yang tak mungkin ada dekat kereta-kereta lain macam German C segment ataupun C segment Japanese ataupun C segment Japanese SUV. Tak mungkin ada, iaitu daripada segi dia punya comfort dan luxuriness dia. In fact, Honda Accord ni dia lagi besar daripada kereta yang harga RM500,000, lebih daripada RM500,000, iaitu Mercedes E-Class dan BMW 5 Series. Definitely way bigger. Dan thank you so much pada korang semua yang support channel ni from the day one. Dan actually saya dah upload lebih daripada 350 buah video yang saya rasakan agak berkualiti dekat channel saya YouTube ni So if ever korang terfikir nak tengok apa-apa video model kereta, feel free guys, feel free untuk korang search video tersebut dekat channel saya ni. Hope video tersebut saya dah buat. Dan if ever video-video tersebut korang rasakan membantu, berinspirasi kan, feel free guys untuk bantu saya untuk teruskan legasi channel ni dengan klik button subscribe dekat bawah ni guys. Subscribe guys, subscribe. So akhir kata daripada saya Nas Abdullah, salam strategi, fight, conquer.